ke okay, uh, saya boleh mulakan sidang media. Uh, Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi. Uh, pada hari ini ahli-ahli parlimen penyokong kerajaan Kuala Lumpur telah mengemukakan rang undang-undang persendirian untuk meminda Akta Ibu Kota Persekutuan 1960. Dan keutamaan kami adalah untuk mempertahankan dan juga mempertingkat hak dan kesejahteraan warga Kuala Lumpur. Tujuan pindaan ini adalah untuk melaksanakan Shore PAC yang terdiri daripada kedua-dua parti yang dikemukakan pada Ogos 2025 bagi reformasi takbir urus Kuala Lumpur daripada kuasa dipusatkan kepada Datuk Bandar yang dilantik oleh kerajaan persekutuan kepada satu sistem ahli majlis sebagaimana yang diamalkan oleh kerajaan tempatan lain di seluruh negara di bawah Akta Kerajaan Tempatan 1976. DBKL telah pun mencapai status berpendapatan tinggi. Di DBKL juga diperuntukkan untuk berbelanja 2.835 bilion ringgit pada tahun ini, kurang sedikit daripada perbelanjaan Selangor tetapi lebih tinggi berbanding Johor. Tetapi segala kuasa terhadap perbelanjaan ini terletak di bahu Datuk Bandar yang lazimnya seorang penjawat awam dengan semak dan imbang yang terhad daripada lembaga penasihat dan juga menteri di Jabatan Perdana Menteri. Kami yakin jika RUU ini diluluskan, ia akan menunaikan manifesto Pakatan Harapan yang berikrar bahawa kerajaan I quote akan bekerja keras untuk memperkasakan demokrasi dan ketelusan di DBKL melalui kaedah yang sistematik. Usaha ini akan memastikan semua rakyat Malaysia memiliki perwakilan yang boleh dipercayai, inklusif serta mewakili kepentingan rakyat dan bukannya pihak pemaju. end quote kita perlu ingat bahawa 10 daripada 11 ahli parlimen Kuala Lumpur memenangi kerusi mereka dengan manifesto ini. Kami juga berpandangan bahawa RUU ini adalah dasar yang inklusif yang akan memastikan bahawa walaupun sekiranya majoriti ahli parlimen di Kuala Lumpur tidak sehaluan dengan kerajaan persekutuan sebagaimana berlaku antara 2008 sehingga 2018 dan 2020 sehingga 2022, suara penduduk ibu kota tetap akan diwakili di dalam DBKL. Um, dan salah satu kaedah praktikal ke arah pendemokrasian yang lebih besar di Kuala Lumpur ialah pelaksanaan sistem ahli majlis menjadikan Datuk Bandar memiliki peranan penting tetapi setara dengan ahli-ahli majlis yang dicalonkan oleh ahli parlimen Kuala Lumpur tiada perubahan besar lain dibuat ke atas Akta Ibu Kota 1960 di bawah RUU ini dan, dan kami yakin Kerajaan Persekutuan dan juga parlimen akan meneliti RU ini dengan serius sebagai sebahagian daripada usaha reformasi bagi meningkatkan kebertanggungjawaban dan ketelusan pentadbiran ibu kota uh, kenyataan ini disokong oleh uh, kesemua kami di sini setiawangsa, uh, seputih ceras, wangsa maju, kepong juga oleh batu dan juga bukit bintang eh, ada tambah? you want to serve this? this is Yeah. To that, uh, come okay, jadi uh, kenyata uh, perubahan uh, utama lah, walaupun nampak dia besar uh, RU ini perubahan utama dia ialah section baru 5 B yang kita cadangkan akan ada section tentang keanggotaan majlis kita akan wujudkan majlis bagi Bandaraya Kuala Lumpur dan keanggotaannya terdiri daripada Datuk Bandar yang menjadi pengerusi bagi majlis dan dua anggota yang hendaklah dicalonkan oleh setiap ahli parlimen bagi mewakili kawasan parlimen tersebut dan calon-calon tersebut hendaklah dilantik oleh menteri yang bertanggungjawab ke atas wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Uh, jadi ini merupakan uh, substantif lah di dalam pindaan yang kami cadangkan. Yang lain lembaga penasihat, pelantikan datuk bandar dan sebagainya tetap sebagaimana sistem yang terlaksana uh, sedia kala lah. Dan kita ambil yang tebal ni sebab banyak kita ambil daripada Akta Kerajaan Tempatan 1976 tentang fungsi majlis. Kita cuma masukkan di sini. Jadi untuk nak samakan sebab dia Akta Ibu Kota sejarah dia 1960 dia datang dulu. Kemudian KL jadi wilayah persekutuan. Kemudian ada Akta Kerajaan Tempatan dan sebagainya. Jadi kita cuba selaraskan lah. Jadi this is a working draft daripada kami sebagai ahli parlimen penyokong kerajaan. Uh, kami yakin uh, dengan kerjasama kerajaan Pihak uh, Kamar Peguam Negara Dan juga pihak Jabatan Wilayah Kita akan dapat uh, satu perkara yang lebih baik uh, Apabila kita adakan Perbincangan tersebut okay. yeah. This is based on The PAC punya recommendation Where uh, the government departments Were uh, attended And uh, they were part of the proceeding, um, and and they are aware uh, of this. Uh, but since we think that this is also an urgent matter, we decide to come up with our bill as a draft, and we are willing to work with the uh, government, uh, being government backbenchers, uh, so that we can uh, work on this. Okay, okay, okay. Apa itu? Shopee isi August. Okay, okay. RUU uh, persendian ini uh, kami berharaplah akan dibahaskan dalam sidang ini. Kalau tidak pun ataupun tidak dapat dibahas pun RUU ini ha harus di pandang berat oleh uh, menteri yang menyeliakan hal ehwal wilayah persekutuan. Kerana ini adalah merupakan satu langkah progresif ke arah memastikan uh, pentadbiran yang baik dan juga uh, akan meningkat ketelusan accountability dan juga representasi atau keterwakilan bagi penduduk Kuala Lumpur dan memastikan kepentingan uh, warga kota dapat uh, apa ni boleh ter jamin perselah atau say uh, reflektif uh, dalam uh, pentadbiran uh, bandar dan saya ingin uh, menitipkan juga bahawa pelantikan ahli majlis adalah uh, satu komitmen yang Komitmen, bahkan harapan dalam perjanjian yang tercetak dalam manifesto kita kami dalam pilihan raya umum ke-15 dan saya harap perkara ini dapat diberikan keutamaan dan ahli-ahli parlimen bila persekutuan juga pernah mengemukakan cadangan yang sama uh, untuk perhatian uh, Menteri Wilayah dan tetapi uh, cadangan belum mendatangkan hasil. Lah. Oleh itu ekoran uh, ekoran laporan uh, PAC ini adalah masa yang tepatnya untuk RUU uh, persendian dikemukakan. Okey. Terima kasih. Kita dah hantar sebagai RU persendirian beberapa ahli parlimen kami di Kuala Lumpur ni, di kalangan kami dan dia kita tengoklah nanti masuk dia punya apa aturan mesyuarat tapi akhirnya dia akan keputusan kerajaan. Jadi harapan kami sekurang-kurangnya dapat dibahaskan. Uh, sebab uh, kami merasakan uh, inilah ekoran daripada laporan PAC dan kita konstruktif uh, sebagaimana yang daripada PAC uh, kita ambil dan kita bawa untuk dibawa ke pihak kerajaan lah. jadi mungkin kerajaan ada pandangan tak apa tapi at least we can start sebab nanti kalau dibahaskan menteri kena respond kan jadi sekurang-kurangnya i think that is a good start menunjukkan komitmen kerajaan kehadap reformasi uh, untuk di BKL dia cukup masa kita hantar hari ni dia patutnya boleh masuk hari terakhir. Ya. Ya. Okey, saya tambah sikit. Saya sebagai ahli parlimen Kuala Lumpur 6 Penggal dan YB Tangkok Y 9 Penggal, selama ini kami tak ada peranan. Tidak diberi apa-apa uh, dipandang serius. Selalunya oleh pihak DBKL, selalunya banyak pembangunan yang pesat diadakan macam di kawasan saya. Kampung Bohor itu kolam takungan banjir juga digunakan untuk pembangunan dan kita tahu banjir terap begitu kerap sekarang dan kita lihat kesesakan lalu lintas di Kuala Lumpur telah menjadi begitu serius tapi kita lihat uh, pembangunan yang padat masih diluluskan oleh pihak DPKL jadi sekarang dengan adanya ahli majlis dan ahli majlis ini dilantikkan oleh ahli parlimen di kawasan Kuala Lumpur kami berharap kita boleh Uh, melalui ahli majlis kami boleh merap, me, uh, memberi pandangan dan memainkan peranan dalam segala pentadbiran DBKL di, di Kuala Lumpur dengan cara ini seperti apa YB Tangkok Wai kata tadi kami boleh membayangkan hasrat penduduk dalam pentadbiran uh, takbir urus DBKL di, di Kuala Lumpur okay. Okay, uh, tiada sebab ada bantahan daripada parti politik tentang uh, uh, isu ini. Sebab sistem ahli majlis telah lama dijalankan di negeri kerajaan perpaduan dan juga di negeri uh, kerajaan pembangkang. Okay, itu saja yang saya nak tegaskan. Hanya KL tak ada. <laughs> uh, saya cuba nak tambah satu kata hakikat di mana kalau kita lihat di Kuala Lumpur, Berbandingkan dengan negeri-negeri lain Negeri lain ada ahli parlimen Ada ahli Dewan Undangan Negeri Ada ahli majlis Dari segi pentadbiran negeri-negeri berkenaan Tetapi hakikatnya di Kuala Lumpur Kita ada ahli-ahli parlimen Kita tidak ada ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Dan kita tidak ada ahli majlis langsung Jadi saya kira cadangan ini ya, Cadangan RU ini adalah bertepatan dengan keperluan Di mana ia akan dapat mendekatkan di antara wakil-wakil rakyat dengan warga kota itu sendiri itu satu perkara yang keduanya itulah seperti yang YB Nick sebut tadi bahawa kita telah uh, menghantar uh, secara rasmi kepada situ Usaha Dewan Rakyat uh, berkenaan dengan Rang Undang-Undang ini bertepatan dengan keperluan tidak kurang daripada 14 hari ya, uh, untuk kemukakan Rang Undang-Undang ini dan ini telah uh, dilaksanakan dan kita harapkanlah Rang Undang-Undang ini dapat di ada bentang dan dibahaskan ya, dalam masa yang terdekat. Terima kasih. Okay, okay uh, saya ingat ialah uh, YB Teresa pun mantan uh, menteri. Saya pun makna pengalaman kami kadang-kadang memang nak come up dengan RUU ni memakan masa. Uh, dan kita ada queue dekat apa kamar peguam negara dan sebagainya. Tetapi jadi apa yang kami cuba bantu pihak kerajaan ialah kami cuba tampil berdasarkan input daripada peguam daripada pihak NGO dan uh, pihak lain kita tampil dengan RU ini mungkin tidak sempurna tetapi kami merasakan at least kita ada satu working document yang boleh dimulakan dan uh, sebagai rujukan dan makna kita bukan cakap kosong uh, apa ni dan kita harap makna selepas itu mungkin memudahkan keraja, uh, kerja penasihat undang-undang di uh, jabatan wilayah dan juga Penas di peringkat uh, Peguam Negara untuk tampil dengan RUU dan we are willing of course being government backbenchers kita sangat uh, kita nak uh, secara apa kata, positif uh, dan proaktif bekerjasama dengan pihak kerajaan supaya kita tampil dan ini saya rasa benda yang kita boleh laksanakan sebab 10 uh, in fact 11 ahli parlimen semua dalam kerajaan. 10 dalam Pakatan Harapan 10 out of 11 ha, Cuma Makna kita ada good basis Benda-benda lain kami faham Mungkin kena bincang dan sebagainya Tetapi bagi ini Dan kita tak kacau Akta Ibu Kota yang lain Tentang kedudukan Datuk Bandar Tentang kedudukan Lembaga penasihat Dan sebagainya Kita cuma tambah satu lapisan Sebagaimana akta KPKT Untuk ada ahli majlis Supaya ada linkage Antara suara pengundi kami Dan juga DBKL Yang tidak ada selama ini Okay Terima kasih Uh, kalau nak kopi uh, soft kopi atau hard kopi boleh rujuk kepada Azhar atau Aaron ya dua ni. Uh, kalau nak jimat kertas boleh minta soft kopi, nak hard kopi uh, pun uh, boleh. Uh, Okey, tunjuk. Okay, tunjuk. Okay. Okay. Bill. <laughs>